Assalamualaikum kepada kakak-kakak, abang-abang, adik-adik semua. Okay. Hari ni korang dah tahu kan, dah keluar GT Customer Set. So, saya dah beli. Ini dia GT Customer Set. Dapat Erase, Cosmo, Apocalypse dengan Regalia Nemesis. Erase 5-nya Cosmo Dragon. Sebab tak cakap dia mengah cici. Takaratommy nampak ni. Nampak Takaratommy. Belakang dia macam ni. Okay. Regular Nemesis, Hybrid, Prime Apocalypse, Zero, Dagger, Ultimate Reboot, Cosmo, Dragon, Vortex, Vanguard, Revolve, Erase 5-nya, Sting, Trick. Ni orang karakter dia, saya tahu nama dia je. Nama dia Otter. Okay, saya akan unbox dia. Okay. Dalam dia dapat ni. Okay. Stiker. Barcode dia kat belakang ni. Stiker. Okay. Stiker dia. Barcode. Okay, next saya akan tunjuk Beyblade. First saya akan tunjuk ini Prime Apocalypse. Dah bers. Ada gigi pun. Zero, Dagger, Ultimate Reboot. Maram. Okay, next Regalia Nemesis. Sama juga tak gigi. Ni dia punya driver hybrid. Okay, Itu lampu. Nampak hijau. Dibusing nanti dah ada motor keluar. Okay. Kalau motor naik tu, motor apa-apa. Nanti dia pusing lagi untuk dia. Next, Erase, Fafnir, Sting, Trick. Last sekali, Cosmo Dragon, Vanguard, Revolve. Don't forget to like and subscribe to my channel. See you again soon.